Oh, yang kak juga. Tidak ah. Da da da. Nom nam do. Gitu ya. Hati mata kejam. Empang be. Besok ke? Besok ke makan sini. Enggak ada. Ibu tak makan. Ibu makan siapa punya tu? Kangah punya. Ibu makan kangah punya. Kalau sampai abang tu, abang tu. Okey bang, terima kasih. Okey. Kawan lolo punya. Es que Galipan la cura cura ve. ¿Qué con la bebé? Gigi dia besar, gigi dia besar. Nama ni Leah. Nah, bagi cik, bagi makan cik. Lagi. Belum lah, satu lagi. Lagi satu. Oh, cepatkan. Okay, okay, cepat. Haa, cepat. Okay. Satu. Belum. Satu. Belum. Belum. Okay, satu. Dua. Tarik. Wah, tiga. One, two, three. Mana? Ini pandai ni. Archer Queen ni, Archer Queen ni macam Clash of Clan. Archer Queen. Ah, ni Archer Queen. Satu, dua, tiga. Wah, Archer Queen. Ah, last. Okay. Tinggi. One, two, three. Oh, atau baby, cepat. Mama, saya kasih sini, saya kasih sini. Oh, baby. Baby Archer Queen lah. Baby, one, two, three. Ui. Archer Queen. Eh.
Hui. Baby, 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 baby merah. Kuning, kuning, kuning. Baby kuning, baby kuning. Kuning, baby. Mana? Mana? Baby, baby. Eh, kawan baby baju sama. Eh, putih, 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 putih. Cok dia, yang lembut je baby. Yang lembut je bagi baby, bagi kuda. Bagi, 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 tepas sikit. Bagilah. Oi, makanlah tu, makan tadi tu lah. Empang lagi. Sendiri. Bagi dia baju. Yang tadi tu, baby. Baby pegang yang tadi tu. Dia ambil. Ya, okey, dah kan maksa, biasa. Jahat, jahat. Nak. Wah, kotor. Eh.